Datuk Seri Haji Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak kerana sudi merasmikan Universiti Budaya Malaysia. Beri tepukan. Bagus. Seterusnya, majlis menjemput Yang Berhormat Datuk Seri Haji Idris bin Yusof, Menteri Pendidikan Tinggi, diiringi oleh Yang Berusaha Tuan Haji Zainal Abidin, Ketua Jawatan Kuasa Penganjur Majlis, untuk menyampaikan cenderahati buat kenangan kepada tetamu kehormat Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia. Beri tepukan. Siapa? Siapa Tuan Haji Zainal? Hafiz? Hafiz? Kejap. Nampak? Okey. Majlis menjemput Yang Berbahagia Datuk Seri Dr. Zainal bin Ujang. Tak ada. Yang Berhormat. Tukar Yang Berhormat Datuk Seri. Yang Berhormat Datuk Seri Haji Idris bin Yusof, Menteri Pendidikan Tinggi. Dan Yang Berusaha Tuan Haji Zainal Abidin, Ketua Jawatan Kuasa Penganjur Majlis, untuk mengeringi tetamu kehormat Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia, dan tetamu-tetamu kehormat yang lain untuk ke bilik VIP bagi jamuan tin. Majlis sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada tetamu kehormat Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia, kerana telah sudi merasmikan Universiti Budaya Malaysia. Bagus. Tuan-tuan dan puan-puan bagus. Yang diraikan. Bagus. Sudah tamat majlis peresmian Universiti Budaya Malaysia. Majlis menjemput para hadirin sekalian untuk menikmati jamuan teh yang telah disediakan di Dewan Makan. Saya bagi pihak Yang Berusaha Tuan Haji Zainal Abidin, Ketua Jawatan Kuasa Penganjur Majlis, dan rakan-rakan jawatan kuasa penganjur menyusun jaring memohon maaf sekiranya ada tersilap dan terkurang. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.